Okey, sekejap. Ah, uh, Okey, Ah, uh, balik pada soalan Ah, uh, tadi, Ah, uh, kelas marker kan. Ah, uh, sebelum ni ada pernah jawab tak kelas, Ah, uh, bukan kelas kuis dalam online learning? Ada tak Pak pernah bagi? Pernah, ada. Okey, ada beza tak? Kelas marker dengan UM online learning? Ada. Ada, betul ada, ada. banyak. banyak. Okey, what's the difference? Kalau kalau boleh share dalam chat ke ataupun boleh cakap sekejap ke uh, 2-3 minit. Siapa yang cakap banyak tadi? Arni ke? Arni ke? Aina ke? Rasanya suara Noha tu. Oh Noha. Okay. okay. Hiya doktor. Um, <laughs> Okey. Uh, tak boleh copy-paste soalan. Ya lepas tu macam kalau online learning ni dia macam hmm, macam doktor kalau macam kelas makan satu dia macam mudah lagi lah nak access lepas tu macam doktor boleh buat return banyak kali macam tu kalau macam uh, online learning ni dia macam bosan pun ada doktor, kalau tu macam bagi know lah ok ok macam okay. kelas markah okay. ni okay. lagi best Okay, uh, yang yang uh, online learning yang tu uh, maksudnya boleh save tu sebab saya bagi buat setting lah Dia boleh main setting kalau computer based ni Kita boleh set dia macam uh, save dulu kemudian um, ha, nah, boleh sambung-sambung kan Save and continue later Boleh? Uh, cuma um, nanti bila online online betul, online test dia ada pelbagai cara lah untuk instructor Sebab yang ni kan kita nak suka-suka kita nak test dulu platform tu macam mana Nak bagi pengalaman dulu so saya buat kata okey boleh save kalau tiba-tiba ada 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 kerja boleh save and continue later. Cumanya nanti kalau quiz, quiz online yang 10% tu saya akan buat setting dia hanya uh, sedang sekali duduk. Tapi saya akan bagi time lah. Mungkin dalam pukul apa daripada pukul 8 pagi sampai pukul 12 tengah malam boleh jawab. Tapi bila start tekan tu boleh kena siapkan dalam masa 40 minit boleh faham? Sebab kalau macam tu saya bagi save nanti boleh tengok buku, save boleh tengok buku. Ha, maksudnya semua betul lah. Maksudnya lah. Okay. Okay. So Nisha kata menarik. Uh, apa? Ada yang kata apa? Apa? Uh, smooth. Internet? Okay tak problem? Uh, okay tak problem. Uh, problem tak? Internet. Dia laju tak? Bila klik dia laju tak? Okay, Alhamdulillah. Tapi bila masa ada gambar, Uh -huh. Ah, yang oh. ada gambar tu saya sama dengan Daud Dia uh, semua kan ada enam kan? Enam karakter uh -huh. kan? Uh -huh. Tapi dekat saya gambar keluar lima je. Jadi kena uh, pilih dua orang gambar yang sama. Oh, okey. Itu yang apa Aina cakap. Aina ke ni? Ya, eh, bukan? Sekejap. Saya Fazira. Fazira ke? Aina Fazira. The oh, Aina. Aina yang cakap. Eh, kan? Itu Fazira yang cakap. <laughs> Sama eh Aina Fazira sekali eh nama yang sama ke orang yang sama ke saya dah Orang lain yang amat. tengah cakap ni Fazira Aina pun mengalami masalah yang sama doktor Okey sebab gambar Aisyah kan okay. Ah okey okey sebabnya gambar itulah itu saja je nak test kalau kita matching kita itu item format dia item matching kita match orang dengan gambar ataupun kita match soalan dengan um su, su, uh, apa apa kan soalan, uh, maksudnya dia kata opinion ke dengan pendapat sorry, dengan uh, cadangan contoh, dia akan match lah ataupun match biasalah, match uh, bentuk dengan perkataan. Okay. Jadi kalau guna uh, gambar orang, dia beratlah. Ada segala orang kalau internet berat, dia beratlah kat situ. So jadi yang nanti dalam dalam uh, kita punya nama apa, kita punya online, tak ada like, tak adalah gambar-gambar funky-funky, dia kita akan tanya based on soalan soalan kelas kita lah. Okay, jadi mungkin sebab jenis soalan yang saya tanya juga kan. Saya tanya apa uh, apa Perdana Menteri. <laughs> Perdana Menteri siapa? Perdana Menteri Israel. saya pun cakap tu. Banyak tak sempat nak ni. <laughs> okay. Oh, masih heran dengan Daus. Okay. Uh, apa? Uh, inilah. Apa, ha, pasangan audio semua tu cuma dalam Quiz kita tak buat, tak buat lah. Cuma saya nak tunjuk kata um, kepelbagaian komputer based. Kita boleh buat macam-macam tapi bergantung kepada internet. Selalunya ni bila online learning sebab dia ada dia relate dengan kita punya LMS. LMS tu learning, online learning kita lah. Dia berat. Bila kita buat quiz dalam online learning dia berat sebab dalam tu semua semua, ada. Satu universiti guna. Jadi bila dia macam satu database tu dia berat. Yang ni dia lebih kepada macam kita klik YouTube, kita klik Ah uh, Facebook dia memang straightforward ke kelas mereka. Uh, okay ya, okay, uh, dia ada cookies. Yes, <laughs> okay. Apa? Uh, apa? Ah uh, dia dia ya dia dia dia, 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 dia desainlah untuk kita kan. Ah uh, good good point names. Okay. Ah uh, ni lima orang saja tak membosankan. Okay. Platform sebab ni lah uh, apa saya bagi tu maksudnya mungkin Daus dapat soalan ah uh, pasal yang tokoh dengan matching tu kan. Mungkin uh, soalan Fazira dapat soalan uh, Sumandak tu dulu. Okey sebabnya kita boleh buat soalan uh, apa testikel dapat soalan lain-lain. Okey itu satu ke apa kebaikanlah kebaikan, lah, kebaikan uh, apa kita kata bila buat kelas on, uh, exam online exam online assessment guna computer based testing CBT. Okey pelbagai platform Okay. This is good. Saya nak ni lah. Kalau apa. Kalau good maksudnya nanti kuis kita akan buat. Guna kelas maka um, cuma kali ni tak adalah sumanda ke apa ke yang macam uh, video ke semua dia lebih kepada jawab macam apa. Jawab kuis formal lah. Cuma based on kita punya content. Uh, dan ramai juga yang akan kata nanti akan uh, soalan kuis tu akan susah. Jadi saya nak bagitahu dulu lah kita akan apa. Dia benda tu saya bagi masa. Cuma bila kita klik kali ni tak boleh save. Maksudnya kena straight duduk 40 minit bagi habis. Okay. Uh, boleh faham pasal kelas punya platform. Okay. Thank okay. you. Aina kata faham. So apa? Okay, this is good. Okay, cuma yang belum cuba lagi empat orang tu, I'm not sure sebab mungkin internet ke apa ke, cuba. Uh, semua kena cuba. Kalau tak cuba saya tak boleh nak buat online quiz guna kelas maka. Sebabnya kita punya dalam pentak, dalam pentadbiran ujian bila kita, macam yang Aina dengan Aida dengan Wani cerita uh, apa examini atau examiners sorry examiners lah uh, apa uh, student lah student perlu dapat tutorial dulu macam mana kalau kita apa kalau ujian tu menggunakan platform yang tak pernah student guna student berhak dapat tutorial ataupun cara menjawab kan sebab tu ada cara menjawab SPM and everything kalau muat pun dia akan bagi tutorial dulu contoh-contoh sampel soalan yang akan ditanya okay those kind of things kalau kita jadi buat soalan untuk ujian kalau kita guna platform yang tak pernah orang guna kita kena bagi student familiar dulu sebab kadang-kadang teknologi ni yang menyebabkan problem dan bila teknologi yang menyebabkan problem markah pelajar tu akan terjejas jadi bila markah pelajar terjejas jadi kita tak ukur betul-betul apa yang kita nak ukur kita nak ukur contohnya assessment uh, in education tapi disebabkan pelajar ada masalah internet lepas tu dia tak tahu nak guna apa feature-feature dalam test mark markah tu ke jadi dia akan ada uh, gangguan dan di situ ada ralat, uh, ralat tu lah yang kita tak mahu dalam kacau dalam skor pelajar tu sebut okay uh, tapi based on yang saya tengok ni markah Uh, apa kita punya kelas saya boleh tunjuk sikit lah yang dia ada saya boleh tengok lah siapa dah mula siapa dah mula jawab dan sebagainya uh. <laughs> saya tunjuk tak apa ya uh, yang ini sebab suka-suka boleh ke lagi Se ada yang tak, tak nak kena, nak share dia punya markah markah keseluruhan kelas kita cuba tengok average 54.7 okey uh, maksudnya skor uh, um, purata lah purata kelas kita 54.7 maksudnya sederhana lah maksudnya normal lah maksudnya majoriti tengah-tengah kan kalau kita lukis taburan tu dia 54.7 ni kat tengah-tengah lah kan kalau kita lukis Okay jadi apa masa minimum yang dia ambil 26 minit uh, uh, purata purata masa menjawab okay kat sini adalah tarikh-tarikh semua dan apa uh, saya tunjuk boleh eh selalu set new market tapi ini sebab suka-suka kan dan dia ada macam-macam apa mungkin apa you guys pun tak serius masa jawab. So this is the lah. Ha ni ada yang, yang dah jawab ni daws. Dah belum jawab, dah daws dah mula tekan tapi belum hantar. Okey, maksudnya dah start lah Kan macam yang kata tu kalau dia started dia dah tekan, dia akan apa ni lah dia akan bagi tahu okey ni dah mula cuma belum belum hantar. Okey, yang ni dah hantar semua. Okey. Dan sebagainya lah. Okey, Arnie okey. Fazira okey. Ah uh, Fazira kot tinggi. Okey. Tapi sebab yang ni ingat yang ni main-main jelah. Main-main maksudnya macam kita akan apa? oh kita I, I, got locked up. Tak apa. Nanti boleh tengoklah. Kan dapat <laughs> dapat apa dapat dapat CJ whatever. Okey. So that's good. Kelas marker okey. Jadi kalau dah ah lagi satu saya nak tengok tunjuk. Alamak saya dah terkeluar. siapa message kata apa? Ah, sebelum pa access pakai phone, ken kenapa susah, susah kalau access pakai phone? Oh, okey okey. Kalau macam tu kenapa dah sepatutnya dia dalam phone pun dia akan nampak cantik. Ah, oh, item matching tak keluar. Okey, sebab beratlah. Sebab berat. So item matching tu tak ada gambar lah. okey So okey Sekarang dah keluar. Tadi Dawes kata dia dah hantar kan? Okey, Nada pun mula tak apa. Zana pun bermula. Ah, Daf ah, dah dah jawab. Dah dah jawab pada pukul 1.28. Oh, tengah malam. Baru tadi ke dah jawab? Ya, dia punya hantar ni tarikh ni. Dah dah hantar 27 bulan. Tapi tadi saya baru je tengok. <laughs> Kejap ni date apa? Ya, maksudnya Nada dengan Zana belum cuba, tak apa, cuba take your time. It's okay. This is just for fun. Okay. Tapi online uh, dia akan lain sikit lah. Okay. Itu test bank. Selalu kalau dalam computer base, kita akan, kalau dalam peperiksaan SPM pun mereka ada test bank dia. Okay. Ni ada. Ni berapa jenis test dah yang saya dah buat. Okay. Ha, ni ada. Okay berapa jenis test ni maksudnya kalau klik ni adalah test ni ini test bank lah ini soalan bank soalan kalau saya klik ni boleh tengoklah jenis-jenis soalan apa yang saya nak buat so ada boleh buat kategori boleh kita apa kita letaklah kita nak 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 jenis uh, kategori apa okey ah uh, yang soal yang jawapan tu sebab saya yang bagi tahu saya yang tulis jadi bila uh, bila saya share password ni saya, saya, bagi katalah Dr. kanagis kena tak Dr. kanagis Oh, katalah uh, doktor apa yang kena? Doktor Shima. Doktor Shima. Kena doktor Shima. Ha, doktor Shima kena. Okey. Doktor Shima kena. Okey, saya bagi doktor Shima password saya. Kemudian dia pun ataupun saya assign dia jadi kita kata instructor. Jadi dia boleh buat soalan dan dia boleh ada. Jadi saya boleh guna soalan doktor Shima juga dan saya boleh masukkan dalam apa? kelas kita lah. Uh, nak nak soalan apa uh, kan ini uh, saya buatlah latihan latihan apa training ke apa semua semua ada dalam ni jadi that's class marker senang lah cuma apa yeah, cuma berbayar kalau tengok saya punya account Okay, uh, ok dah 24 orang cuba Okay, satu kredit satu seorang student Okey, dan kredit ni akan uh, soalnya selalunya depends lah uh, sebulan saya kena bayar RM80 untuk bagi, untuk jawab lah. Dan it's it's easy sebab benda tu lah dia professional, dia boleh ada uh, certificate, dia boleh ada jawapan, dia boleh ada macam-macam. Dia fleksibel, dia, kita boleh letak YouTube link, kita boleh letak apa video WhatsApp yang gambar coronavirus yang Cina, budak Cina tu itu daripada video WhatsApp. Okey, ada sengah dia tak bagi dia tak bagi ambil video WhatsApp, dia ambil YouTube, video YouTube saja. Okey, so this is good about this. I'm not promoting class marker, but I'm telling you ini ialah platform computer based testing kalau kita buat ujian berkomputer Okay, ini paling simple lah. Banyak lagi platform kat luar tu. Okay, ada yang berbayar, ada yang tak berbayar. Tapi yang ni saya rasa paling versatile, paling fleksibel dan paling mudah nak navigate. OL boleh? OL boleh? Ah, uh, OL ada? Kita ada kan dia punya kalau persyarah nak buat. Okay, ni khusus kita. Oh by the way saya dah update. <laughs> kita punya Allah silap pula dah kita my courses. Okay. Okay, saya so dah. Okay, as kita punya inilah. Kalau kita punya OL, katalah kita nak add, saya nak add. Uh, kat atas ni semua kita punya uh, course info, okay, assignment, assignment kita kan. Okay. Editing on. Dulu semula-mula student balik kampung majoriti internet slow ada satu semester tu memang saya semua masuk dalam uh, whatsapp ada satu saya buat dua grup untuk whatsapp satu kelas saya buat dua satu yang saya saja boleh hantar bahan satu lagi untuk yang macam kita sembang ni lah tapi untuk kelas ni saya, saya buat lah saya buat apa ni lah apa satu grup sekali hantar okey inilah uh, mana dia tadi Noha tanya ada quiz dengan dia main simul pun ada quiz marker katalah okey saya nak buat quiz okey saya add ini dalam kelas online kita lah kelas online pula lah like UM online ni ada berat sikit tengok okey lepas tu apa ya dia adalah dia kita nak kena masukkan soalan and everything letak nama quiz letak description dulu kemudian adalah dia ada cara kita nak buat question behavior Great timing saya dah tak ingat dia ada nak masukkan uh, nak, tu, nak tulis, okey okey saya ingat okey first kita tak quiz sebab lama dah saya tak guna quiz dalam kelas markah ni, eh kelas markah pula, yeah online learning ni okey kita boleh tulis lah bila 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 Ini biasalah macam yang normal yang kita selalu buat lah okey kemudian kata saya save Uh, macam tu lah. Dia akan ada Okay. Dan kemudian bila saya klik ni. ah, uh, dia Saya, saya kena masukkan lah. Edit quiz. Okay. Berapa question semua. Uh, okay. Uh, saya, saya kena type lah. Type dan uh, tengok lah dia simpan lah. Cuma saya tak saya apa saya dah buat semester lepas dan satu je lah kelas makan ni dia tak dia tak ada item bank. Bukan saya tak tahu mungkin ada cara tapi dia tak ambil soalan semester lepas untuk kita simpan nak guna balik. Kita kena tulis balik. Setakat ni yang tu yang yang kami belum dapat cari macam mana kita nak merge between apa courses. Kan maksudnya item bank tu kita boleh guna untuk kursus lain ataupun untuk kursus yang sama tapi semester lain. Uh, sebab dulu kita pakai learning 5 Learning 5 kan Macam ni learning 2 dah So adalah dia ada UUM online learning 2.0 and everything So benda tu pun dia tak boleh nak jump Okay that's, that's the only thing Okay Itu pasal kelas maka Pasal SPSS Ada Dah pernah Dah pernah dah, dah try, try run install lah. Uh, try run install Try install dan run dah SPSS Okay SPSS ni kalau dia berat kalau kalau apa jangan buka lah sekali dengan webex kalau internet tak kuat dan kalau ram komputer tau tak, tak tak banyak kan um, okey dia akan dapat macam ni siapa ada isu saya okay. dia akan dapat saya bagi IBM uh, apa-apa lah 25 ke 28 tak salah saya bagi lagi tinggi yang saya punya ni 25 okey ah 22 okey so fizan boleh fizan fizan dah boleh install dia keluar, dia berat tengok dia lambat boleh datang tak ada salah. Okey Alhamdulillah so kalau 64 eh siapa terang 32 boleh dia akan dapat macam ni kalau saya memang harap semua ada SPSS boleh nak guna excel kalau dia memang sukalah, uh, suka lah yang sama suka akaun, itu Nadia ke suka kata dia suka akaun kan uh, so dia akan dapat ini uh, interface je lah. Okay. Ha, nanti kita nak main benda ni lah minggu depan. Bukan minggu depan, hari Rabu ni. InsyaAllah. Okay. Ha, uh, kita nak nak buat demo sikit macam mana nak buat item analysis kenapa, macam mana, kenapa kita buat item analysis. Kita akan tengok dua dalam Excel dan juga dalam SPSS. Kalau guna Excel boleh in terms of kalau kita nak play, play around. Cuma SPSS dia ada dah siap, -siap built-in punya apa uh, matematikal punya function, so kita just click je lah dia drop button semua ni kan, jadi kita hanya main dengan dengan uh, dengan button. cuma kalau nak masukkan data saya rasa Excel lagi, lagi mudah lah. Okay, to be honest selalu saya pun data-data uh, saya kalau oh. yang saya share dengan tadi dalam kelas pun saya share data-data ni, jadi okay, saya mesti ada Excel. Ada, ada ada SPSS. Lepas saya masuk dalam Excel dah puas hati semua baru saya tu convert jadi SPSS. So SPSS punya file kalau dalam WhatsApp tadi dia tak acknowledge sebab usually WhatsApp tak recognize lah .sav dia hanya recognize Microsoft Word punya kan. So ada Excel dengan ada SPSS. Sama juga dengan uh, oh silap. This is your apa case tadi yang yang saya bagi apa bulan 6 tu kan. Nanti saya apa kena bagi lagi extension kot sekejap. Ah yang ni notes silap. Okay yang tadi saya bagi tu dalam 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 WhatsApp dan juga dalam UM online ni ada case study. Tengok ada case study satu, ada data ah uh, SPSS dan juga ada data Excel. Ah uh, usually SPSS ni data dia dot dot sev lah okey yang ni dot xlsx tu lah kan okey so dia ada dua jenis so boleh tengoklah senang Ah, data ni Ha, uh, yang ni untuk untuk tengok bila especially this is good for kalau nak, nak buat apa tujuh hari mencintai assessment tu yang item analysis. Dia ada dua item analysis satu case study satu lagi guna SPSS yang saya suggest guna SPSS yang satu lagi guna uh, guna Excel ataupun kalau dulu syllabus dulu kena, tulis, kena kira tangan. Okay. Maksudnya guna calculator lah bukan kira tangan. Betul-betul <laughs> maksudnya just kena type. Kena type and everything in Word. So This one I think I give you the Excel. Boleh masukkan formula. We just boleh dapat jawapan. Cuma tunjuk jalan kira lah macam mana dapat jawapan tu. Okay. So ini pun item analysis. Okay, yang ni nak tunjuk nanti lah hari, hari apa, hari Rabu nanti. So make sure ada data ni boleh tengok dulu lah. Data-data dia, it's fun. Okay, sekarang ada apa-apa lagi tak soalan? Siapa ada tengah, tengah check chat, chat Sagi, saya, uh, tengah cakap chat, saya tak tengok chat. Kalau OL tak boleh. Okey, ni Noha cakap dah. 22, okey boleh, boleh. Echa kata boleh. Okey. Oh, tak kenal, tak kenal. Tadi doktor yang saya tanya tu. Okey. So, any other questions? SPSS, class marker? Anything? Okay, kalau kita go to lecture. Kita nak ambilkan kita beri, Kita memang slow lah. Apa? Tapi I'm glad slow tapi hopefully apa dia dapat the, whole idea the whole process tu ah uh, it's more digestible kita kata boleh boleh faham okey boleh ada mudah kalau kita go slow kalau kita go fast mungkin uh, agak susah faham mungkin okay. So kita dah buat dah item format semua ni dan you guys dah tengok dah sendiri macam mana dah buat dah, dah experience ni penggunaan jenis-jenis item. Yang ni item matching, yang ni item apa. Uh, kita tak adalah select order tak adalah susah. Uh, select order tu sebenarnya matching. Uh, kita ada apa soalan uh, text, kita ada soalan multiple correct response maksudnya click. Uh, yang manakah bagi dua okey, uh, uh, Pilih dua antara yang banyak-banyak ni okey. uh, Dia ada pula dalam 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 uh, kelas marker tu Actually kita boleh kalau dia ada tengah dia pandai Dia, dia tanda dua semua Dia tanda semua semua. Jadi bila kelas marker tengok oh, okey. Bila kita kata accept all correct answer Dia dapat betul lah Regardless of uh, dia faham ke tak Tapi yang ni kalau dia buat salah kita penalise kita tolak markah kalau dia klik semua mm -hmm. kita tolak markah ataupun kadang-kadang kelas markah cakap hanya boleh klik dua saja ha, uh, jadi dia tak boleh nak guess kan nak, teka-teka okay that's a uh, good thing juga lah about about that platform so item format dah okay sebenarnya so, semua ni dah semua dah buat sampai ke sini okay just carry so kita nak go through fast um in terms of this part Uh, dan kita nak tengok jugalah penca uh, penulisan item yang baik dan yang buruk. kadang-kadang okay? cikgu kita tulis soalan kita tak tahu pun kita punya soalan tu tak berkualiti. Okey, bukan buruk in terms of student tak boleh jawab. Mungkin semua student boleh jawab. That's a bad item. Kalau semua boleh jawab sebab kita bukannya nak nak buat tricky tapi kalau boleh kita nak soalan tu maksimum kita nak nak dia mengukur yang pelajar yang lemah, sederhana, yang bijak. Kita nak ikutlah uh, taburan yang kita nak Kalau taburan kita semuanya doktor-doktor pakar bedah Kita nak semua soalan kita sangat susah lah Sebab kita betul-betul nak pakar bedah yang betul-betul berkualiti lah Bukan yang pakar bedah yang tertinggal gunting dalam perut kita ke Whatever kan, Alhamdulillah Okay So yang ni, part of instrument de development uh, Kemudian characteristics of a good instrument tu Lebih kepada macam overall lah, apa Instrument test yang bagus macam mana, okay scoring. Okay, kita bila kita masuk scoring tu kita nak tengok lah nanti bila buat item analysis pun kita ada dichotomous, polytomous. Okay, rubrik bila kita bagi markah and you have seen bukan rubrik lah. Rubrik dah tengok. Anda dah tengok kalau anda pergi dekat course assessment kita, course assessment plan kita memang ha, uh, ni rubrik ni lah. Kan ini rubrik holistik, ada yang rubrik macam analitik, uh, detail macam ni. Uh, ini rubrik analitik kan presentation kan. Every time you do presentation, I'll use this rubric, okay? Ini rubric analytic, okay? Ah, uh, ini lebih kepada macam, ini rubric juga, okay? Um, apa? Tapi ini kita kata uh, combination. Dia macam umum, umum tapi adalah dia punya ikut kriteria-kriteria apa yang kita nak, okay? Uh, jadi ini gabungan. Saya sengaja kata ini uh, rubrik gabungan, okay? Hmm. Okay. Uh, holistik yang tadi tu, yang game tu. Okay. So, this is the part yang kita dah tengok. Kita dah tengok. Tujuan tu. Oh. Okay. The process. Proses selalunya lah, selalunya kalau kita buat proses, um, <coughs> Terkata kata okay this is overall yang apa uh, group oh saya group group yang lepas okay um, apa starting from Echa lah Echa punya group yang cakap pasal alternative assessment pentaksiran abad 21 so, semua tu ada kena mengena lah so, nak buat uh, nak construct item ataupun nak buat tugasan semua kena ada step-stepnya macam ni walaupun nampak rasa macam okey ni untuk Exam saja tak. Kalau kita buat, misalnya um, kalau kita buat tugasan pun kita boleh guna juga steps ni. Cumanya kita mungkin tugasan kita tak adalah TOS. Sebab TOS tu kita buat untuk exam kan jadual spesifikasi ujian. Okay. Uh, ataupun exam-exam yang high stakes. Okay. Uh, tapi apa-apa sekali. Whatever we want to do, apa tujuan kita. So, jadi kita tengok kita punya standards, kita punya apa KSSM, KSSR, kita tengok learning objective hasil pembelajaran, okay? Kita panggil learning outcomes, Okay, kat kelas kita pun ada learning outcomes khusus kita CLO, CLO. Okay, apa yang kita nak ukur? Trade apa? Trade. Okay, kacak ke? Kalau ingat tak? Kacak. Kalau kita nak ukur dia, apa? Mathematics. Okay, itu trade Mathematics, uh, ability, math ability. Ke, apa? Keboleh uh, upayaan uh, matematik mathematics. Kalau kita nak tengok apa spesifik dari segi apa kecerdasan emosi, kita tanya soalan-soalan berdasarkan uh, emosi instrumen tersebut. Okay. Kemudian kita buat uh, GSU, table of specification tu yang dah apa, uh, dah hantar. Okay. And then uh, lepas tu, lepas kita dah buat tu, tak semestinya orang yang buat GSU ni akan buat item. Kadang-kadang orang lain buat. Okay mungkin uh, penggubal polisi dia di tahap apa, di dekat DP, apa PPK. Pusat Perkembangan Curriculum yang decide, okay, untuk UPSR, orang-orang dia lah ataupun di lembaga. Kata. Kita nak macam ni, macam ni, macam ni. Kemudian dia bagi kepada item writer ataupun penulis. Penulis item. Okey nak menulis item ikut spesifikasi dia. Dia nak apa konsep ni penjodoh bilangan uh, menganalisa. Okey simpat. Okey jadi uh, adalah sekumpulan item writer pula cikgu-cikgu sekolah yang dipilih ke uh, guru cemerlang ke akan tulis berdasarkan table of specification. Okey. Kadang-kadang mungkin orang yang samalah akan guna JSU yang dia buat akan dia akan guna juga untuk tulis item mungkin. Okay. Ada juga kadang-kadang kita buat backward. Kadang-kadang kita macam kita pilih dulu item dan kita tengok yang mana match. Boleh juga. Okay. Kalau kita make sure item tu berkualiti. Okay. Uh... tapi sebenarnya kalau kita mengajar kita yang akan buat soalan kita kan tahulah. Jadi pemilihan pun kena tengok juga. Okay create an item pool, review item content. Okay, item content lah. Quality ke tak quality. Okay, bila dia bagi ni, lepas dia, dia buat, dia akan bagi kepada pem, um, sekumpulan expert eks matematik dia akan bagilah bukan review kualiti dia ini betul ke pecahan apa soalan pecahan ada dia punya stimulus ni sesuai ke tak okey perlu ke tak nak tanya stimulus macam ni ke stimulus tu kita boleh buat yang lebih lebih bagus okey try kita pilot pilot tu yang kita kata kita bagi orang cuba macam kita saya bagi anda cuba taste maker okey that's actually initial trial sebelum saya bagi yang betul-betul quiz yang 10% Okay. ah pilot tu pula. Yang ni bagi pula. apa? cuba lagi dan nak tengok pula. Kali ni tengok markah. Okay. Lepas buat pilot, kita buat item analysis. Item analysis tu kita nak tengok quality. Okay, quality. Ah kita punya item, setiap item. Sebab kita panggil item analysis sebab kita tahu setiap item tu ada quality tertentu. Okay. Dan lepas tu kita boleh buat reliability and validity studies. Yang ni nanti akan, um, yang ni sepatutnya apa, bila kita make sure yang atas ni berkualiti kita ikut proses kita ikut steps yang betul kita buat TOS kita ikut KSSM yang betul um dan juga kita ikut apa yang apa sejajar uh, uh, sejajarlah dengan dengan uh, kita punya apa uh, perancangan pilot test yes pilot test sama dengan ujian rintis betul Aina okay ada yang kata ada okay ada dua konteks ya eh? pilot test ada pilot test yang research siapa kalau siapa pernah buat research penyelidikan maksudnya penyelidikan sosial lah, maksud, maksudnya um, even buatkan dalam, dalam lab pun kita akan cuba dulu dengan uh, sampel yang yang percubaan contohnya COVID, uh, covid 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 tu mula juga lah kita nak kena pilot dia kena pilot dulu kat, ada, ada orang kata apa kita punya vaksin tu uh, pilot kat haiwan okay, ada yang kata pilot dekat um, apa orang-orang yang dah dia adalah dia ada grup-grup uh, dia orang nazak macam mana orang yang dah tua macam mana so dia akan bagi sebelum dia buat percubaan so ikutlah i don't know itu, itu pilot pilot dalam segi ujian kadang-kadang kalau kita buat soalan cuma nak tanya pendapat tentang apa online learning ataupun pendapat tentang pemasuhan UPSR kita buat soalan kita nak tanya kat ibu bapa kat luar ni tapi kita pilot dulu dua tiga orang. Tengok dulu soalan dia. Okay. Itu jenis soalan dari segi kajian lah. Kalau dalam tes pun sama lah. Macam ujian rintis. Kita bagi kat orang, kita try. Tak nah, bukan kita try untuk mereka try. Hmm. Dan reliability analysis, uh, validity ni patutnya keseluruhan lah daripada awal sampai habis tu bila kita make sure benda tu ada reliability dengan validity tu akan akan follow lah. Cuma dia, dia selalu kita buat kat belakang. Okay dah, dah dapat semua baru kita boleh tulis report lah, buat guideline. Okay, item ni macam mana? That's actually the general steps of instrument construction. Dan kalau kat Malaysia pun kita buat, kat, kalau dalam apa, dalam um, cuma dekat sekolah, janganlah kita buat sampai detail macam ni. Okay, so ni cikgu akan buat TOS yeah. Tulis item, dia bagi kat uh, guru kanan kan guru kanan tu akan check, dia tak buat lah pilot dekat student lain pula sebab nanti student akan tahu lah jawapan soalan kan okay so mungkin ada seteran dia stop tapi at least basic part yang ni lah maybe tujuan okay uh, apa nak tengok betul-betul ke -betul tak memang soalan matematik bukan soalan uh, bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bukan kita nak uji kecerdasan bahasa dia, <laughs> kita nak uji keupayaan matematik dia okay so make sure kurangkan, okay, make sure tak ada uh, apa soalan-soalan yang mengganggu uh, sensitivity sensitivity bila kat review item konten ni burukan lah kan tengok okey yang lain kita akan okey ni purpose kan sama ada kita nak buat high stakes Entahlah. kalau high stakes tu kalau kita nak apa kat tadi kelas maka kita kita punya stud, uh, average dia macam ni sebab kita sim okey normal 57 sebabnya soalan dia memang Memang pelbagai lah. Tak ada susah sangat, tak ada susah senang sangat. So majority akan dapat 57. Okay, tu pun above average lah kan. So it's good. Sebabnya kita kata memang nak tu nak mencuba, suka-suka. Ada sikit yang kita kaitkan dengan content, uh, topik, item format. Ada yang kita kaitkan sikit dengan statistics, basic statistics. Ada yang kita tanya pasal pengetahuan. Ah, um, saja-saja nak suka-suka apa. Uh, main dengan keperbagaian uh, jenis uh, item format dalam kelas maka tu, okey so anda dah tengok, kalau high stakes high stakes macam saya kata dia lah, kalau pilot ke, kita tak mahu lah tanya, <laughs> maksudnya kita tak mahu assume dah, ada pilot yang low ability nak ambil soalan tu, nak, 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 ataupun apa, kita tak nak dah apa surgeon yang dekat suam-suam kuku yang dia punya ke, ke, ke kebolehan dalam medik, kita nak yang betul-betul boleh, so soalan kita banyak yang, banyak yang So, macam ni kita lukis okay, lah. Macam ni Macam okay, lah. ni Tak pun tak ada langsung yang susah. At least sampai sini. Ha. Ni taburan lah. So kalau macam ni kan. Majority soalan kita susah. Okay. Ha. Dan maksudnya yang nak score tu mungkin sikit lah sangat. Nak dapat. Nak betul-betul score sebab soalan ni susah. Jadi taburan ni kalau kita nak kalau kita nak buat keputusan macam tu kita kena buat soalan yang sangat susah. Okay. Yang macam ni kita nak tahu susah ke senang bila kita buat item analysis nanti. Okey, ha, research yang tadi Aina kata tadi, bila kita buat ujian rintis, kita nak buat research. Okey, kita kita rintis dulu lah kalau kita nak buat research. Jenis soalan macam mana yang kita nak nak tanya. Okey, uh, diagnostik ni maksudnya pemulihan Kita nak tengok pemulihan, pengayaan. Okey, nak tengok. Nanti bila kita buat item analysis tu selalunya kita akan buat lah pemulihan dan pengayaan. Tapi kalau diagnostik ni kita nak pilih lah. Okey, ramai-ramai ni apa topik apa dia belajar? Dia dah boleh. Okey, kalau dia ada macam okey, sini kebolehan dia menambah, tolak, a, uh, bahagi, darab. Okey, ha kalau dalam ni, dia boleh jawab item ni? Okey, dia boleh jawab item 1 2. Okey, okey ada tambah. Okey, boleh. Okey. Yang ni yang nombor 2, item tambah dengan tolak. Okey, boleh. Item seterusnya, ha uh, dia boleh bila dia boleh dah uh, apa ada konsep bahagi dia boleh buat. Okey. kemudian last sekali semua. Okey, itu diagnostik lah kita nak diagnose dia macam kalau pesakit kita nak diagnose penyakit apa yang ada. So yang ni samalah kita tak cuma tak katalah penyakit student kita tak boleh tolak kan. Kita kata itu dia masih belum menguasai. Okey. This includes identifying the population. Okey, ini bagitalah. Maksudnya kena tahulah siapa yang kita nak nak uji. Jangan guna calculus test untuk measure math ability untuk kanak-kanak tadika. It's common sense. Okey, maksudnya um, kena sesuai semak. Kalau tak soalan susah, kita assume yang nak jawab soalan-soalan kita apa uh, kita punya ujian tu pun lebih kurang lah. Dia punya distribution dia map. Okay. Kalau kita tanya macam kelas kita, kita assume kata normal distribution. Ini person, ingat tak person properties. Kemudian ini item. Item pun taburan dia mesti lebih kurang sama. Okay. Ini item properties. Ini soalan kita lah dalam ni ada item. Okay. So the it maps the distribution. Okay, Ini intended trade single score ke multiple score ke okay? kalau dalam tu kita nak berapa banyak score ada setengah memang nak okay satu score saja matematik saja A Okay, ada yang kata ada A dalam tu ada apa algebra trigonometry ge apa geometry all those kind of uh, apa sub sub score Okay, ah uh, tibok specification jadi kita dah go through kita kata tengok kita punya DSKP ataupun curriculum Okay, and yang ni kita tengok paling simple punya table of specification. Okay, ada knowledge, application, problem solving. Problem solving ni kita kata high order lah. Sebenarnya so, bila dia kena sintesis dan analisis. Okay, ada berapa. Dan very simple, very simple. Yang ni tak ada c 1 sampai C, C, C6. Okay, tapi dia adalah ini dia punya uh, apa content ataupun construct yang dia nak ukur. Berapa banyak knowledge, berapa banyak application. Dan kemudian markah penuh. This is the simplest one yang sepatutnya cikgu pun kalau dalam kelas at least kena buat macam ni. Kalau nak bagi quiz, buat quizzes ke, buat kahoot ke, <laughs> kena buat macam ni sepatutnya. Okay, and dalam uh, dalam apa, dalam apa, uh, aktiviti-aktiviti dalam kelas pun kalau boleh buat macam ni, then you good to go. Okay. Ah uh, Ini makin dah, makin dah uh, detail. So yang ni pun kita tengoklah apa, uh, banyak soalan senang, Uh, sikit soalan sederhana uh, Lepas tu Ada juga soalan susah So dia punya taburan lebih kurang lah So dia tak normal lah Kali ni Kita tengok Cuma it's okay Kalau tak normal pun But we know that You know This is how we want Kita tak mahu sangat soalan Apa Kita nak tengok Yang mana yang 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 tak boleh maksudnya dia boleh jawab at least dia dapat yang ni kalau dia dapat tak dapat yang ni pun tak apa kita tahu dah okey tak pun kalau kita kata okey kita nak tengok berapa ramai yang pandai yang yang kat atas ni yang boleh okey ini paling senang lah. plants animals habitats rainforest and ingat kat sini kita guna yang lama belum taksonomi yang lama maksudnya C6 masih lagi sintesis. C5 masih lagi sintesis. Okay, evaluation C6. Sekarang evaluation dah jadi C5. Okay. Hmm. Sintesis pula lebih kepada mencipta. Dia guna perkataan mencipta. Kadang-kadang sintesis boleh ditanya dalam soalan apa? soalan objektif. Kita boleh sintesis, kita boleh bagi pilihan jawapan based on sintesis yang kita nak student buat. Itu pun boleh lah. Okay. Nah, tapi bila kita kata create, ha, create maksudnya pelajar perlu menjana menghasilkan. Okay. Jadi kalau nak suruh nak tengok guna objektif tu, item objektif tu susahlah nak tengok macam mana pelajar tu betul-betul menjana. Okay. Okay, ayah dah tengok. Uh, item, uh, bila dah buat TOS tu kan, kita akan tengok. Ini detail, ini uh, based on UPSR. Okay, UPSR. I think UPSR punya sebab UPSA masih lagi ada sekarang dah mansuh kan okey UPSA masih ada lagi objektif dan juga subjektif jadi kita kita boleh tengoklah okay? and it doesn't mean that mansuh uh, we, we cannot use this dalam PBD okay? still benda-benda uh, walaupun orang kata okay kalau kita buat exam oriented people will think about berapa banyak score yang kita dapat but i think bila betul-betul kita buat soalan objektif yang baik dan kita ada jawapan yang cikgu student boleh refer balik Semua itu ialah satu salah satu contoh uh, pentaksir, uh, kepentingan ta, pentaksiran kepentingan lah. pentaksiran maksudnya dia boleh tengoklah kelemahan kan ramai masa dalam youtube masa awal-awal kelas tu dia kata uh, pentaksiran dia boleh tengok kelemahan kelemahan dan kekuatan pelajar ok jadi guru pun tahu ok kat mana mereka lemah so mungkin UPSR dah tak ada ataupun tak lama lagi I don't know how about PT3 dengan SPM tapi objektif soalan objektif they are actually Uh, banyak ke, ke kelebihan. Kalau kita tanya guna computer base lagi banyak. Lagi banyak uh, apa? Uh, function yang kita boleh buat supaya soalan tu betul-betul berkualiti lebih bagus daripada paper pencil test yang kita duk tanya selalu. Okay. Uh, ni dia akan bagi lah pengetahuan berapa markah. Dia jadi cikgu pun tahu lah oh okay dua markah. So dia know okay mungkin ada uh, betul salah mungkin dua soalan bet, uh, empat soalan mungkin sebab ada sorry ha, empat soalan sih empat soalan sebabnya satu soalan setengah markah okay so kita tahu lah bila dia buat macam ni so yang ni nak tanya apa okay membina ayat ayat apa pula okay ha, dialog bergambar mesti ada stimulus ada gambar kena ada dialog okay so benda-benda macam ni lah penulis item akan tahulah what to expect ha, yang ni pun bah, ha, ni bahasa Inggeris Uh, Lain-lain cara dia tak ada macam C6, C1 tapi majority bila kita ni level of intellect ni gathering info. Maksudnya ni ni aras satu C1, C2 lah. Aras rendah lah. Kan, uh, processing info. Bila mula-mula dia dah gather, dia dah boleh tengok. Okay, ini dia boleh menyatakan senarai. Ini dia dah kumpul maklumat. Okay, sekarang dia nak proses. Okay, aplikasi dan analisis. Uh, sekarang bila nak uh, apa apa Aplikasi tahap tinggi. Mungkin dia kena menjana. Dia kena create lah. Dia kena buat soalan. Okay. So it depends. Okay. On how. Tapi usually the taxonomy tu stay clear lah. satu sampai c enam. Okay. Dekat sekolah mungkin kita ada kemahiran-kemahiran sains yang kita tengok juga. Okay. Tengok kan apa. Uh, yang saya bagi apa sample cikgu. Uh, sample sains. Tak salah saya. Okay. Ini dia bagi tau social expressions and everything. Ini UUM. Okay, when we had final exam hari tu, kita akan ada lah. So, sini C1 sampai C6 ni. Tapi basically, the, the idea is the same lah. Okay, low level tu maksudnya between remember and understand. Okay, apply and analysis. Kadang-kadang setengah-setengah exam dia tak nak lah remember. <laughs> dia nak start understand. Okay, remember ni senang sangat lah. Okay. So, those kind of things. Yang ni memang detail. Kalau kita tengok kalau kat universiti lagi dia ada uh, difficulty level dia based on paper berapa. Kalau paper kita SGDA 4013 paper 4000. So majority soalan sederhana, kena ada sikit soalan senang. Okay uh, 30% soalan susah. Okay those kind of thing. Ada orang chat dengan saya. Eh? Sekejap. Uh, chat, chat, chat. Pilot. Okay nobody. Okay. Okay this is um, yang kata ini blueprint lah. Blueprint lagi besar lah daripada TOS. Tapi dia dah bagi tahu Okay. Grade. Dia ada sampai. Sampai. Sampai apa. Uh, dah just sekolah rendah. Sampai sekolah menengah. Math 3 ni dah masuk sekolah menengah. So dia kata. K12 kan. Group. Daripada Tandika. Okay. Sampai grade 12. Grade 12 tu dah sekolah high school lah okay so dia bagi type 1 1 point item dia type 2 2 point okay dan kemudian dia bagi inilah ini ialah taburan yang selalunya kita nak tanya sebab dia dah tengok keseluruhan dan satu curriculum sampai apa sampai sekolah menengah tu dah tengok dah overall macam mana dia nak taburan markah dia Nak taburan soalan okay. dan kemudian bagi tellah okay, task pertama dia nak assess dia nak mentaksir konsep kemahiran dengan procedure So yang ini dia bagi tahu lah macam mana mungkin uh, yang boleh score di, oleh mesin. Maksudnya kelas marker lah bagi tahu immediately markah dia. Computer based. Okay. Uh, Subclaims ni macam standard kita lah. Standard kita. Can involve uh, any or all mathematical practice standards ni basically mathematics kan. Okay. Ha, yang ni uh, bila dah task tu expressing mathematical reasoning. Maksudnya ada soalan uh, bentuk apa written arguments. Maksudnya dia dah tengoklah dia dah ada soalan bermasalah. Okay. Uh, um, mix machine score or hand score. Maksudnya kalau dah guna apa, kena lukis graph and everything mungkin yang tu machine tak boleh score lagi. Jadi pemeriksa yang score. Okay. Uh, yang ni modeling. Uh, modeling maksudnya dia kena buat buat, uh, buat equation, dia kena buat derivation. Okay. This is the thing. Task task 3. Task 3 berapa markah dia kata? Task 3. Uh, task 3 dah 3 markah, 6 markah depending on uh, how do you want to bila tiga markah ni banyaknya kat kat bawah-bawah ni lah. Okay, bila dah enam markah ni dah high school. Banyaknya yang high school maksudnya susah lah. Okay. Hmm. Ah, yang ni pizza. Pizza kita punya teams dengan pizza pun sama. Yang ni pun dia bagi, bagi tahulah. Okay, yang ni dia nak formulate matematik. Based on, formulate equation based on situasi matematik. Okay, ah, situasi yang diberi. Situasi dalam bentuk penyataan masalah. Dia bagi dalam bentuk apa? Ah, soalan bermasalah kan? Uh. Ah. Si, Ini apa? Ah, uh, ini pula bila nak tengok shape. Okay, ini pizza 2000. Oh, ini different different year. Apa dia punya penekanan. Okay. Uh, score points by content category for pizza 2012. Okay. Hmm, yang ni bila dia, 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 salah ni kot ni tu ni year different year sebab yang ni masa tahun tahun ni dia dia banyak tanya pasal uh, personal student tu pasal apa bab pekerjaan pasal masyarakat yang ni dah mula cakap pasal space and shape <laughs> masa ni apa uh, apa banyak masa apa Syekh Muzaffar naik ke <laughs> pergi space kot okay uh, change and relationship this kind of things lah okay so ni mathematics okay I think this is ada typo Ah yang ni accountant dah bagi tahu kan. Yang ni dia bagi yang ni detail. Yang ni first dia bagi tahu dulu okey soalan ni dia nak dia nak item format apa? Multiple choice yang ni dia nak bentuk tugasan task based. Yang ni dia nak bentuk essay written <laughs> kan. Jadi um, ataupun buat, buat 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 apa buat account ke buat kunci kira-kira ke whatever. Okey kemudian dia bagi tahu pula okey ni dia nak apa construct dia? Kan construct AU ni auditing yang ni BEC, Business Environment. Kalau Financial Accounting, FAR and so on. So dia bagi tahu markah dia. Yang FAR dengan REG ni tak ada soalan SE. Like dia bagi tahu dah. Okay so yang ni dia kata, dia nak remembering application analysis evaluation. Remembering understanding ni C1, C2. Dia combine. Sini C3, C4, C5. C6 tak ada. Okay dia nak sampai evaluate je. Okay C6 dia kata tak apa ya. Okay so kita tahulah um, this is the the thing that they want us to do. Kalau bab BEC ada written communication tapi tak ada evaluation. Dia lebih kepada application dengan analysis lah. So kita tengok ini pun orang yang nak menulis item pun dia tahu dah. Okay. Item pool macam tadi lah. So you can see item bank lah. Okay. Kalau tadi saya tunjuk kelas marker tadi atas item bank kita, question bank kita. Okay. Ini untuk Uh, kalau soalan ni bocor, <laughs> kita ambil soalan ni. <laughs> kalau soalan ni bocor lagi, uh, ambil pula soalan ni. Tapi soalan ni masih dia punya uh, reliability lebih kurang sama. Okay, kalau DAUS, DAUS are you listening? DAUS Adam dengan uh, Fizan especially nak buat reliability nanti. Yang ni boleh tengoklah. Kalau yang ni, pos satu mungkin uh, uh, test pertama. Test matematik. Semua ni matematik. Tanya konsep yang sama, cuma berbentuk lain. Ni form A, ni form B. Okay. Reliability score dia mesti sama, mesti lebih kurang sama. Kalau yang ni 0.89, yang ni pun kena 0.89. Okay. Kualitinya sama. Sebabnya kalau apa-apa berlaku, kita guna yang ni. So yang ni pun mesti cover curriculum yang sama, kandungan yang sama. Cuma item je lain. Okay. Mungkin yang ni guna banyak item pasal space dengan apa uh, teknologi. Yang ni banyak. Ada alam sekitar sikit. Uh, mungkin. Ataupun mungkin balance. Ini alam sekitar dua, ni dua, dua, dua kalau matematik tanya buat alam sekitar lah kan sekarang ni ada tema juga kan Elemen merentas kurikulum okey lama <laughs> cepat je masa okey ni dah tulis item okey yang ni yang saya nak nak go through banyak ni penulisan item item tak boleh double barrel okey yang ni yang uh, biasa biasa yang kita kata maksudnya saya suka kucing dan anjing Okay, double barrel tu maksudnya ada dua benda lah kita tanya dalam satu soalan. Saya suka kucing, Okay saya suka anjing. Mungkin okay, sebab kalau dia kata saya tak suka kucing, saya suka anjing. Okay that is the same. The same idea lah double barrel. Maksudnya kita tak boleh tanya terlalu banyak dalam satu benda sebab kita nak fokus kepada satu trait. Okay maksudnya dalam tu lah ada trigonometri, dalam tu lah ada algebra, dalam tu adalah tu ada ada, ada graf. Mungkin okay, itu akan cognitive load seseorang akan tinggi lah. Okay ambiguous language. Penggunaan bahasa yang tidak jelas. Okay language that is complicated. Okay, ter, um, sama, ini ambiguous, tidak jelas, yang mungkin boleh mengelirukan Ataupun maksudnya lain, dalam konteks yang uh, lain Contoh, um, contoh apa yang saya nak bagi Banyak nanti contoh, saya tak ingat dah okay. uh, Language that is complicated, maksudnya tak terlalu berat lah untuk, untuk age, siapa yang kita nak tu uh, Jangan bagi benda yang tak sesuai dengan umur ataupun budaya Kita akan tengok Okay, tak apa ini kita dah tengok masa awal-awal Manis budak-budak <laughs> kata Okey dia masam uh, Dia manis yang, yang dekat rumah Tok Wan saya manis <laughs> Okey uh, sebabnya Sebab warna pun tak semestinya uh, Apa menunjukkan masam Contoh ada yang manis Okay. Ah, uh, ini berwarna hijau. <laughs> Nana salah. Nana ada je warna hijau. Okay. So dia punya feedback maaf. Jawapan anda salah. Tapi nak tanya pasal deria. Okay. So we've done this. Okay. Review item content ni yang kata bagi kepada panel guru cemerlang and everything. We're gonna ah uh, go quickly. Kena okay. Kena tepat. Kena boleh baca teks kompleksiti dia akan tengoklah semua-semua ni sesuai tak dengan apa darjah kalau darjah lima sesuai tak kalau tingkat tempat sesuai ke tak okey apa ke soalan tingkat tempat senang soalan UPSR macam soalan apa budak-budak universiti okay. ada kan dulu pernah pernah gaduh ada isu sekali tu okey alignment with assessment target ni sesuai lah ni yang kita panggil constructive alignment ingat tak measuring linear outcomes uh, bila kita tengok ni semua adalah measuring linear outcomes ni sesuai lah constructive alignment okay, avoidance of non-targeted -tar knowledge benda yang kita tak mahu ukur kita avoid kan kemahiran yang kita tak mahu ukur kita avoid <laughs> sekejap kita tanya pula apa kemahiran menyanyi dia padahal kita nak tengok kelancaran bahasa saja tapi kita bagi sebab budak tu menyanyi sedap <laughs> okey macam tu depth of knowledge uh, ini pun uh, inilah uh, domain editorial considerations ni tengoklah koma titik satgi yang ni ni apa tak space yang ni ni apa guna times new roman satgi yang ni guna calibri okey those kind of things conduct initial trials okey panggil macam lah pilot tadi okey macam Aina kata tadi Ah uh, pilot. Pilot. Oh, okay. Ah uh, yang ini ni, uh, sorry, representative. Yang ini detail lah kalau panggil wakil. Okey, yang ini wakil Cina, wakil kaum India, wakil kaum Melayu. Okey, yang ni pula uh, dah mula tanyalah banyak. Bagi banyaklah kepada kalau kita nak pilot ni, yang ni yang Aina kata untuk ujian intis ni. Okey, 100 hingga 200 individu untuk satu item. Kalau kita dapat 30 tu pun dah bertuah. Okey, uh, untuk pilot. Nak test lah guna student. Yang ni conduct item analysis. Kita tengok bila kita kata item analysis, benda ni dah tengok. Kita tengok item difficulty. Okay. Kemudian kita tengok item discrimination. Lepas tu kita tengoklah berapa ramai yang score dekat setiap kategori tu. Berapa ramai yang dapat score kat area low. Berapa ramai yang medium. Berapa ramai yang high. Okay. Kemudian kita revise lah kalau soalan item tu terlalu senang. Ha, kita mungkin tukar. Okay. Eliminate items. Okay kalau kita rasa soalan tu terlalu susah untuk untuk ni kita revise tak ada seorang pun yang dapat betul bila kita pilot okey ha uh, item discrimination kita nak tengok macam mana item tu tapi selalunya quality item realize most, like, most likely because of item discrimination kalau kita nak apa kita nak decision untuk revise ataupun buang ni kita selalunya kita tengok item discrimination juga in addition to item difficulty definitely okey nah, uh, kita nak tengok sesuai lah okay, yang ni akan buat untuk case study dengan juga yang item analysis dalam tujuh hari mencintai uh, assessment. At this stage, you can also begin to estimate properties. Okay, yang ni tak apa. Expected reliability. Maksudnya, time tu kita dah boleh, agak dah ke boleh percaya skor sesuatu instrumen kita. Okay. The result of item analysis, which is the difficulty tadi based on difficulty index, item discrimination, yang ni yang penting untuk proses kesahan. Dan juga untuk develop Validity argument But don't worry about Validity argument Just want to Apa Nak tengok Kita mesti Kalau kita kata Soalan ni susah Kenapa susah Discriminate Maksudnya dia, dia boleh tak Discriminate dengan Pilot yang Suam-suam kuku Dengan pilot yang betul-betul Boleh fly With all the Apa Dengan Apa Ada gunung ke, ke Bebat apa? apa Apa Airport yang Yang runaway dia pendek ke ha, Maksudnya Betul-betul ke boleh buat Okay ke Sama je lebih kurang selesai bagi apa contoh item pilot dengan a uh, lah okey pakai bedah sebab nak tengok betul ke tak betul-betul dia dia boleh uh, bila dia jawab item tu maksudnya dia betul-betul ada kebolehan yang kita nak tu okey ini reliability tadi kita cakap guideline ha uh, yang lah bila yang ni Aida dengan Aina Aina Aida dengan Wani okey yang uh, cerita pasal ni uh, apa bila dia buat guideline macam mana nak score, macam mana kita nak mentadbir, okay, apa perlu buat kalau soalan ni sebab soalan ni computer based test berapa ramai yang boleh jawab, form berapa dia nak jawab so benda-benda yang guideline ni lah yang per, test, test, ah uh, test, test uh, tes, tes, tester kita panggil lembaga kan kalau, kalau dalam dalam apa dalam uh, Malaysia kita panggil lembaga peperiksaan akan lah. decide lah semua benda ni atau muat kan ha. Uh dia akan ada lah macam mana kita nak guna. So alamat apa yang kita perlu reverse code ni kalau ada reverse code lah. Okay macam mana kita nak adjust. Okay kalau ada uh, problem. Tak kalau ada isu banjir kan. Okay. Perlu kita kita kurangkan markah. Kita kurangkan graph and everything. So those kind of things. Okay. Diagnostic criteria atau standards yang kita nak tengok lah. Apa kriteria dia. Apa standards dia tercapai ke tak. Okay. Ha, ah, yang, ni, tak apa. Monotonically increasing ni. Okay, yang ni kita nak tengok. Maksudnya item tu dia perlu tinggi. Bila dia dapat markah lima, seratus, uh, lapan puluh. Kita tahu, lapan puluh tu maksudnya tinggi lah trik yang kita nak ukur tu. Okay, maksudnya lagi, lagi apa, lagi, lagi tinggi markah, lagi pandai lah. That's the actually the idea of monotonically increasing. Maksudnya kita score dalam uh, menaik. Okay, soalnya yang ni kalau kita ada reverse code ni kalau kita soalan soalan kita pasal personality, soalan minat, kerjaya kan. Ha, soalan macam tu dia kena tengoklah kena ada tak soalan reverse code. Saya tidak suka melakukan aktiviti berat atau pertukangan tapi kita nak tengok kecerdasan dia dalam TVET. Ha, kalau dia dah kata saya sangat saya sangat setuju maksudnya kita kena ubahlah. Sebab kalau dia kata saya sangat setuju untuk untuk saya tidak suka melakukan aktiviti-aktiviti uh, pertukangan, maksudnya dia dia memang tak ada tak ada kecerdasan tu lah. Tak ada minat dalam TVET. Jadi kita kena tukarlah kod dia bila dia jawab sangat setuju so, kata kita kata. So kita kena reverse code tu kita kena bila masuk dalam SPSS atau Excel kita tukar jadi satu. That's the mean of reverse code. Okay. Hmm, itu steps dia dan ini kalau tengok buku handbook ni dia kata 12. Lagi detail lah ini sebab apa US base kan. Okay and then ada standards yang ni yang cakap pasal validity and everything tu. So standards ni ialah the the, the the the, buku panduan lah. Buku, kita kata buku peraturan ataupun akta. Okay. So yang ni download for free. Ni harga ni seratus <laughs> dolar. Tapi kalau download boleh we'll dapat free tujuh ratus muka surat. Okay. And this is the one that we are doing. Uh, yang tadi kita cakap pasal handbook dan bila kita pecahkan okey ini bila kita part design ini bila kita nak operational bila kita dah start nak, nak design and everything kita dah bukan bila kita dah nak prepare based on design kita kata itu operationalization lah bila kita nak pagi mentadbir itu peringkat administration dan kat sini bila kita nak score analysis nak report nak tulis guideline berdasarkan assessment yang kita nak buat tu this are all the the steps. Ha, uh, kalau dekat universiti kita guna ISO. So benda yang samalah. Okay. Ha, uh, kita dekat universiti pun kena tulis ISO Apa tu specification. Kena ada exam. Apa. Pem, pem, pemakluman exam. Kena baik. Okay. Uh, final exam question tu macam mana. booklet dia whatsoever dululah bila kita buat kat, kat dewan mas whatsoever kan. Uh, answer scheme kena ada dah all of this kind of things exam results macam mana make sure nak betting and you know, whatsoever all this kind of thing memang kita jaga so lah ikut testing punya steps okay 12 ke 10 ke benda yang sama basically so this is the hitam ni sama dengan hitam ni lah ini yang bila 10 step ini ialah 12 steps okay hmm. Okay, 3.57. I'm going to stop here kita akan um, masuk sebab so, dia, uh, yang ni cuba tengok kenapa yang ni poor item kenapa yang ni better item next next week i'm just gonna ask straight okey ah uh, yang ni kenapa poor item sebab apa okey you go through sikit item ni kenapa saya kata ditulis dengan lemah yang ni pun poor kenapa cuba tengok those kind of things okey start dengan slide slide berapa discard slide. slide ni. Slide 94. Okay. Yang ni akan guna untuk ni lah Untuk tujuh hari mencintai assessment Akan tengok soalan contoh item yang buruk Bukan buruk Lemah Kualitinya rendah Dengan item yang baik Dan ini akan Effect lah Kita punya item analysis nanti Kalau dia buruk Kita akan nampak lah Daripada index Item difficulty kita Item discrimination kita macam mana Jadi benda ni kita kena Review So untuk jadi cikgu Kita kena betul-betul tengok kualiti je Okay hmm. Okay Aha, uh, kita stop dulu 3.58 dah. Okay. Uh, I'm going to continue this uh, hari apa. Tu akan tanya terus. Kenapa? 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 Okay. So I'll see you insyaAllah Rabu. And hopefully masa tu uh, I, Adam, uh, Fizan dengan uh, Daus pun akan bentang. So I'll see. Mungkin akan bertukar uh, planningnya. <laughs> so kita tengok macam mana keadaan. Okay. Thank you everyone. Siapa nak scan boleh scan balik. Bagaimana dia So we'll ya, siapa yang dah, dah scan semua Assalamualaikum See you Wednesday Cik Ya siapa Noorah katanya pasal yang SPSS tu uh, uh, Haa dia, dia, uh, yeah. dia ada naik Haa ya Dia ada naik Naik aku tak tahu kan Tapi Noorah ada screenshot, nanti Noorah tunjuk kat dalam whatsapp group boleh Cik Ter uh, boleh boleh Bagus-bagus okay. tolong Okay Okay, uh. Ha. Nuhasin dalam grup WhatsApp je lah. Okay, thank you Nuhasin. Okay, terima kasih Dr. Assalamualaikum. Dia tak keluar, dia tak keluar ni lah. Dia tak keluar SPSM macam ni. Dia tak keluar. Ada, dia keluar tapi dia ada keluar satu benda lagi. Macam dia so kita pilih lah kita nak yang mana. Apa entah. oh, tu. Okay, okay. Okay. Uh, okay. Okay. Thank you Nuhasin. Okay, Dr. Okay, Assalamualaikum. Thank you, Dr. Thank you. Take care, everyone. Thank you, everyone. Okay, Yeah, okay names Wooly Woolley <laughs> <laughs> names <laughs> <laughs> Thank you. <laughs>